bersama juga dengan Cell Tissue Technology dan juga UKM yang diketuai oleh Dr. Khairul Izwan Bahrin. You all mesti dah kenal dia, dah famous kan? So basically macam you all ketahui, untuk kerjasama ni adalah di mana objektif kita adalah untuk memartabatkan lagi kita punya industri dalam bidang kosmetik dan juga beauty and health. Sebab since kita tahu selama ni bila kita sebut local product, so ramai orang sinonim dengan produk yang tak selamat, mercury dan sebagainya. So dan kita ketahui macam for me being an aesthetic doctor, kita aware that industri kita ni dia jauh ketinggalan compared to other country. So that's why dengan kerjasama Dr. Cute International, so kita untuk kita berharapan, nak susun ayat berharapan untuk kita kita menerajui bidang beauty and health dekat Malaysia ni supaya dia bukan sekadar setara dengan produk-produk international, malah lebih lagi daripada itu. Okey, dan untuk Cell Tissue Technology, kepakaran mereka adalah lebih kepada dalam stem cells dan juga terapi tisu, yang mana dia agak kata dekat Malaysia ni dia tidak dikenali sangat kan compared to international dan other country. So dengan harapan, so bila kerjasama ini kita dapat membantu untuk meningkatkan lagi kualiti produk-produk lokal, serta kita dapat membantu ramai lagi rakyat Malaysia tentang pentingnya untuk mendapatkan produk yang selamat, malah berkualiti dan juga berkesan, which is adalah, dan produk yang kita akan hasilkan adalah produk yang kata orang berdasarkan research, dan sebab since Dr. Cute International adalah saya boleh katakan not too much pun nak katakan one of the local brand yang akan bekerjasama dengan pihak Cell Tissue Technology, yang juga adalah one of the body yang bersama dengan pihak Universiti Kebangsaan Malaysia. Betul. Mungkin saya boleh tambah sikit sebab kami Cell Tissue sebenarnya memang bermula dengan UKM sebagai kita punya parent company. So atas sebab itu kita memang menjalinkan kerjasama erat bersama UKM dalam bidang penyelidikan perubatan bermulanya ya, daripada 2010 lagi. So daripada itu kita bawakan pula kepada beberapa division di bawah perubatan. Kita ada wellness, kita ada kosmetik, kita ada skincare dan macam-macam range lagi yang kita menjuarai dari segi teknologinya. Kalau kita tengok 20 tahun lepas, senario skincare di Malaysia lebih kepada berkiblatkan skincare daripada Thailand, daripada belah-belah yang mungkin kebanyakannya menghasilkan efek yang cepat, tapi in the long run it's hazardous dan memberi kesan sampingan yang tidak berapa baik kepada pengguna. Manakala situasi yang lagi satu pula, kalau kita bercakap pasal skincare yang bagus, banyak mata akan pergi kepada Switzerland, US, Europe. Tetapi bila kita tengok di Malaysia, kenapa kita lebih kepada belah sini dan tak ke belah sana? So bila kita fikir balik, oh rupanya belah Switzerland ataupun belah-belah Western, semuanya kebanyakannya adalah skincare yang berlandaskan research. Mana kata dia adalah scientific evidence, ada yang clinical trial based, ada yang dermatologically tested, ada yang lebih kurang professional dan medical grade skincare. Atas kesedaran tu, kita sebagai doktor, kita ada community kita sendiri, so kita selalu bertukar pendapat, why not Malaysia sampai masanya untuk kita ada benda ni. Tetapi kami sebagai peneraju penyelidikan, saya pun perlukan partner yang bagus, yang mungkin ada latar belakang perubatan, yang boleh faham apa yang kita bawa, dan kita perlukan orang yang bagus untuk membawa penyelidikan kita ke market. So kami di Cell Tissue pun tak senang sebenarnya nak memilih siapa yang boleh bekerjasama dengan kami. Dan Dr. Cute sepanjang 3 tahun saya kenal Dr. Cute memiliki kriteria tersebut. So atas sebab itu kita memilihlah Dr. Cute untuk menjadi antara salah satu partner pemasaran kita, supaya harapan kita teknologi homegrown yang dibina di Malaysia ini mampu bukan hanya dipasarkan di Malaysia tetapi ke seluruh dunia melalui label Dr. Cute. Ya. Betul, Dr. Izu.
since daripada kerjasama ini juga, sebenarnya kalau kita akan melibatkan, macam saya myself as a doctor, saya akan involve dengan research penyelidikan bersama dengan Cell Tissue dan juga pihak UKM. Dan di samping itu pihak Dr. International juga akan melaporkan sejumlah dana lebih kurang dalam 30 juta dalam tempoh 3 tahun untuk kita nak membantu untuk develop end product yang kita nak sampaikan kepada pengguna, bukan sekadar selamat, malah dia adalah berdasarkan on research dan based on clinical trial juga, yang mana yang seperti Dr. Khairul Izwan beritahu tadi, yang dekat Malaysia ni kita memang kekurangan that expertise. So that's why kita nak mengutarakan supaya, sebab selama ni for me, being an influencer dekat social media, dekat TikTok especially, bila saya memberikan awareness dan juga education kepada masyarakat dan mereka aware yang brand DC ni adalah brand lokal, dan mostly orang dia still lagi skeptical, di mana mereka still lagi kata produk lokal, low class, produk lokal, mercury. So sebab since kita tahu kebanyakan, sorry to say, dekat Malaysia ni kebanyakan kita nampak new brand yang tengah naik, even kadang-kadang kita boleh katakan bila kebanyakan orang semua nak jadi founder, betul tak? Ada modal sikit and then buat OEM product, at the end kita tak tahu the safety of the product and even though the efficacy of the product towards the consumer. So that's why being a doctor adalah tanggungjawab dan juga responsibility kami berdua, which is memang kami berharapan dengan kolaborasi ini bukan sekadar untuk profit semata-mata, malah kita nak memberikan education serta awareness kepada masyarakat tentang betapa produk lokal sebenarnya, you all tak perlu nak agung-agungkan produk besok mention brand ke macam Dior, SK2, dan could be one day even brand lokal pun akan setanding dengan international, malah better than that. So itu yang kami nak bawakan, dan for me, experience wise 15 tahun being a doctor, so banyak perkara yang saya dah jumpa, dan sorry to say, dalam sepanjang saya merawat patient saya, kebanyakan yang saya jumpa bila mereka adalah pengguna produk mercury, sampai ada one stage yang paling teruk saya pernah jumpa dalam quite young patient, so dalam early 20, dan dia adalah pengguna produk mercury dan ambil whitening drip dan sebagainya. At the end dia kena end stage of renal failure, which is penyakit buah pinggang so dia sampai kena dialisis. And then ada juga my patient yang dia pengguna produk mercury, at the end dia ada spontaneous abortion, so and then ada juga yang ada masalah kemandulan. So banyak sangat sebenarnya yang masyarakat Malaysia yang tak aware tentang bahaya produk mercury. That's why dengan kerjasama ini kami berharap kita dapat memartabatkan lagi industri dan juga player brand-brand produk lokal untuk lebih ke hadapan, dan juga untuk kita wawarkan kepada masyarakat tentang being a local product, not only kita boleh kata low class, but kita akan jadi more than that, better than that. So doktor, research akan dilakukan di UKM selama 3 tahun selama dalam tempoh 3 tahun tu, insya-Allah. Saya lupa nak share dengan you all. Okay, sebenarnya based on kita punya kerjasama, kita dah releasekan one product juga yang kita dah ready untuk commercialize kan, di mana that product tu boleh kita mention ke kat sini? Boleh je. So that product tu adalah, boleh saya katakan, the first in Malaysia. I'm not sure whether the first in the world, sebab kalau kita aware, sebelum ni kalau produk kurus dia berkaitan dengan juice, detox, and then semua yang berkaitan dengan consume, right? But untuk our first product ni, kita declare as medical devices, which is mana kita akan menggunakan produk tampal dan kita put the memory of stem cell, which is dia akan membantu untuk menurunkan berat badan secara selamat dan juga berkesan. Ada program yang kita akan perkenalkan kepada masyarakat Malaysia, yang mana kita akan membantu mereka untuk turunkan berat badan secara sihat dan juga selamat. Itu adalah first baby kita lah, yang kita akan tunggu masa juga untuk kita commercialize kan. The next, sebab
saya sendiri saya akan involve dengan kita punya research yang based on kita biometric advanced technology, so which is dia adalah berkaitan dengan research yang kita panggil sebagai induk lah, and then kita akan developkan untuk menghasilkan end product, tak kisahlah dalam bidang kesihatan ke, kosmetik ke, skincare maupun sel-sel terapi untuk berkaitan dengan penyakit-penyakit. Itu kepakaran Dr. Khairul Izwan. Tapi most of the time macam kita sebenarnya dah mulakan kerjasama daripada tahun lepas. Betul. So ini secara bukan tak formal. Secara tak formal. Ya, maksudnya ini bukan baru kita nak mula. Kita dah mula dah daripada tahun lepas. Cuma hari ini macam to indicate that we are getting serious towards developing it together. Macam contoh yang untuk mengurangkan berat badan tadi pun adalah hasil idea daripada Dr. Cute sendiri, dan kami di Cell Tissue cuba merealisasikannya menggunakan rangkaian teknologi yang kita ada. So maksudnya ada input yang besar daripada bahagian Dr. Cute, dan kami sebagai penyelidik cuba melaksanakannya, dan alhamdulillah berkesan. Ada beberapa tadi yang dah menggunakan sampel gitu. Datang balik dah dekat kita dan menguji-menguji, alhamdulillah. So kita excited untuk introducekan teknologi ni buat pertama kalinya di Malaysia. So nantikan insya-Allah Dr. Q akan umumkan secara besar-besaran mungkin selepas raya ya. So bermula daripada itu kita akan lebih meneroka, sebab bidang yang Dr. Q cuba tap into adalah kejuruteraan tisu. The bigger umbrella is kejuruteraan tissue. So daripada tissue datangnya cells, dan daripada cells datangnya peptides. So dia merangkumi bahagian perubatan as a whole, kesihatan, skincare, cosmetics dan wellness. So sangat-sangat broad apa yang Dr. Cute cuba lakukan, dan kami di Cell Tissue pun sebenarnya macam gentar jugalah macam whether or not we can deliver this, but saya yakin because pengalaman doktor sebagai seorang pengamal perubatan dan juga sekarang usahawan yang berinovasi tinggi, saya rasa kita boleh hand in hand together untuk explore this dengan lebih meriah dan rancak. Alhamdulillah, insyaAllah. Betul Dr. Izwan. Sebab since sebenarnya saya aware tak ramai di kalangan kita yang tahu tentang cell tissue engineering sebab selama ni kita tahu tentang produk, bila nak menghasilkan satu produk tu daripada plant extract, daripada botanical, but sebenarnya kalau kita tahu dalam badan kita semua terdiri daripada sel, terdiri daripada hormon yang akan menyelenggarakan supaya badan kita ni akan boleh bergerak, kita boleh berfikir, kita boleh menjalankan aktiviti seharian. That's why dia sangat related dan sinonim untuk kita bila kita buat uji kaji berdasarkan tissue engineering, dan kita notice dia adalah memberikan impact yang sangat besar kepada sistem badan kita, even daripada skin kita sendiri. Sebab kita tahu kalau macam sebagai contoh, kalau kita nak bila kita as a human, kalau kita nak dapat kesan yang baik, kita tak boleh nak transfer tisu daripada haiwan ke manusia kan. So dia tidak akan serasi dan sesuai. So that's why bila kita buat uji kaji sel tisu daripada human itu sendiri, dan kita developkan untuk merawat masalah kulit for example, dia akan memberi impact dan kesan yang lagi efektif. So that's why dengan kerja sama ini, saya memang sangat looking forward dan berharap dia akan menjadi satu fenomena dan juga satu impact yang besar kepada negara kita untuk maybe one day, kalau before this, kalau even as being an aesthetic doctor, bila saya pergi conference dekat Hong Kong, dekat Canada, dekat Singapore, mereka kurang mengenali Malaysia sebagai one of the biggest player dalam bidang beauty and health. Maybe one day kita akan menjadi among the biggest player yang akan kata orang mendominasi kan dalam bidang beauty and health. Maybe one day, insyaAllah. Doktor, soalan, memandangkan ibu produk nanti melibatkan banyak research, dan bila ada banyak research ni mestilah membabitkan kos yang tinggi, yang besar. So macam mana price range untuk ibu produk tu macam mana nanti? Okay, good question, thank you. Okay, macam for the moment, kalau you guys aware, kita faham, even experience I waktu saya berkhidmat sebagai doktor estetik dekat klinik, kita tahu aesthetic treatment memang very expensive, right? That's why macam Dr. Khairul Izwan pun dia ada buat dia punya center dia, so ada terapi sel, memang very expensive. That's why bila kita develop dalam patch, kita dapat insyaAllah kita dapat kata orang
menghasilkan produk yang mampu milik dan kita tengok that because that macam cakap dia punya the teknologi tu kalau kita semakin matang sebab kalau kita pergi ke klinik, so memang of course dia punya bila kita nak masuk infusion, nak bagi terapi sel tu memang very expensive, but bila kita convert to patch dia much more cheaper dan insyaAllah kita boleh bagi the good price untuk kita punya customer dan consumer kita. Itu sebab penting untuk kami di bahagian penyelidikan untuk bekerjasama dengan entiti ataupun organisasi yang mampu menjual, sebab dia akan boleh lebih cater kepada masyarakat secara mass dan dari situ kita boleh buat mass production. Kalau tidak kita buat small production je, itu sebab cost dia tinggi. So harapan saya bila bekerjasama dengan industri is so that dia boleh bagi some impact of cost effectiveness lah kepada pricing tu sendiri. Dan true enough kita sentiasa menginovasikan kita punya teknologi dari hari ke hari. So maksudnya mungkin hari ni masih mahal, tapi lagi 2-3 tahun macam iPhone juga, dulu mahal sekarang boleh jadi murah sikit, so things like that. So technology is an evolving nature and because of that kita kena sentiasa membuatnya. So bagusnya industri dah mula sedar dan appreciate bahawa for you to position yourself as someone unique and different, you need to innovate. You need to innovate. Tak boleh jadi macam orang biasa. Orang lain buat A, kita buat A, tak boleh. So that's why saya sangat-sangat kagum dan respect kepada Dr. Kip because he has that vision untuk menjadi player yang bukan saja sekadar another player, tetapi player yang menyelesaikan masalah, yang mencipta penemuan baru, memberi kekayaan baru kepada negara dan mungkin the whole world. So yeah. Betul, setuju. That's why berbalik kepada soalan puan tadi, that's why kami sangat memerlukan support daripada pihak media dan juga daripada government untuk masyarakat, so untuk kata orang membantu memberikan awareness dan juga kesedaran tentang new teknologi ni, supaya bila banyak support daripada especially pada you guys media, so dia akan kata orang dapat membantu sedikit, maybe kata orang bila macam Dr. Izu kata, bila mass production kita akan bagi good price pada customer. Even though kalau you guys perasan untuk this last month Dr. Kip kita launch kita punya new product kita which is Set Skin Barrier Series, yang mana dia membantu untuk mereka yang pernah tersilap pakai produk Mercury for example, dan that one whole set kita ada 4 item, cleanser, serum, moisturizer dan juga sunscreen, which only cost RM89, bawah RM100. So that's why memang my vision and my target adalah, sebab since kita tahu cost untuk buat perawatan dekat klinik estetik is very expensive, and then that's why, dan even saya sendiri being a doctor, saya telah diajar waktu saya bekerja berkhidmat sebagai doktor kerajaan, memang sometimes kalau doktor kerajaan kerja lebih masa, kadang-kadang underpaid. That's why I still lagi develop, still lagi bring up that value, so that bagi saya sangat mendengar. Sebab tu kalau saya memang selalu buat live, and then I get a very good feedback from my follower, my customer, dan memang diorang sangat ada yang share dengan saya, doktor, kami tak semua daripada kami mampu untuk can afford untuk beli produk yang mahal. So that's why dalam DC memang saya planning untuk kita akan ada a few category untuk T20, B40 dan juga M40. Macam last Dr. Kip sebenarnya kita dah starting officially dalam this industry, dalam table this year adalah tahun ketiga, alhamdulillah. So dalam tahun ketiga tu pun kita dah develop, kita dah grow sangat laju, syukur alhamdulillah. I'm very grateful, and that's why pada early stage tu memang my target not focus pada B40, my target only M40 and T20. But alhamdulillah bila kita dapat support daripada dekat my TikTok, daripada my follower, and then kita dapat keluarkan secara mass, alhamdulillah kita boleh bagi good pricing kepada kita punya audience. So memang kita insyaAllah kita akan bagi the best supaya semua orang mampu untuk menggunakan produk yang good quality dengan based on research. Kalau boleh sikit saya tambah berkenaan dengan price ni, sebenarnya bila kita cakap tentang price, Dr. Kip ni kita ada, macam kita cakap lah, kita ada banyak kategori untuk pelanggan-pelanggan yang M40, B40 dan sebagainya. Tapi jaminan saya untuk bahagian pemasaran dan juga iklanan ni, sebenarnya kalau kita cakap tentang harga, dia main dengan kesan dan kualiti yang bagus lah. Dr. Kip walaupun barang kita dah harga murah, kesan dia mungkin lambat tapi bagus dan berkesan, yang penting selamat. Dekat luar ada produk yang lebih murah
kesan lebih cepat tapi tak selamat. Tapi Dr. Cute kita cuba yang terbaik, walaupun kalau kita kata harga dia mahal tapi yang mesti selamat. Juga tak akan rasa debar jantung. Macam sebelum ni kita ada macam produk-produk kurus yang mana kalau kita makan kita akan rasa debar, rasa macam berpeluh, malam tak tidur, rasa gelisah. So that's why harga dia murah. You guys dapat dekat Shopee, dekat TikTok, dekat Lazada dengan harga cuma dalam RM10. RM2 pun ada untuk satu kopi yang boleh kuruskan. Memang kurus, tapi efek dia sangat-sangat teruk lah. So berbeza dengan teknologi kita bawa. Walaupun teknologi tu harga dia agak pricey, tapi saya jamin bukan saja kesan yang cepat, malah dia punya selamat dan berbaloi kita dapat. Itu paling penting lah bagi saya. Cepat tu secepat mana? Secepat itu. Okey, kalau tanya saya, sebab most of the user kan nak dia cepat, tak sabar. nak cepat nanti right. Itu normal. So, okey, kalau tanya dengan saya, okey, saya bagi contoh sangat mudah. So kalau you guys tahu Clorox kan? Tahu. So kalau Clorox tu kalau you all siram dekat tangan, menghakir siram dekat tu memang dapat kesan cepat. So tapi dia memberikan komplikasi dan side effect yang sangat teruk kepada kita punya badan kita. Sama juga dengan produk. So kalau if you ask me, sometimes sometimes bila kalau produk tu cepat, of course memang dia akan ada benda yang kata orang yang sangat high dose dan berbahaya. For example mercury. Dan macam kami, bila kami involve dengan this industry, dia sebenarnya kan cepat ataupun tidak dia bergantung kepada reaction of our body. Ada orang, for example, kalau kita bagi dia supplement ataupun skincare, saya pernah dapat my customer feedback 3 hari dia nampak kesan. Sebab because dia punya body dia body how the body react. Ada orang dia ambil masa 2-3 bulan. Dia depends actually. Dan untuk skin, for example, kita tahu kulit kita ada 7 layers, and then yang paling atas adalah epidermis, dan dia ada kita panggil sebagai skin barrier. So normally kalau untuk customer yang pernah terpakai produk Mercury, so and then dia dah ambil long run dalam 5 to 6 years, of course skin barrier dia memang akan menipis dan juga skin barrier dia rosak. So that's why untuk kita nak treat memang ambil masa. Normally kalau kita treat dengan normal produk, bukannya stem cell produk, dia ambil masa paling cepat pun 4 months, 4 to 5 months lah untuk dia repair balik. But kita akan nampak lah dia punya skin dia getting better. Tak adalah kata orang macam cermin kan, boleh tengok tu, and at the end nanti kita tengok macam bila kena panas macam udang kena bakar kan. Itu apa ni tahun 90-an yang lepas kan. But now that's why kalau if you ask me, I don't believe glass skin. Sebab because kalau nak kata glass skin tu, sebab kita ni being a human being, of course kita ada pores. Pores tu untuk bernafas. Macam ibarat kalau pori tu tutup, macam lubang hidung kita tutup, kita akan sesak nafas dan kita akan mati kan. Sama juga dengan skin kita. Skin kita adalah is a sel hidup. It's a life cell. So that's why kita kena tahu macam mana the approach untuk tackle. Since that, memang I believe bila kita involve dengan cell tissue technology, so memang banyak perkara yang kita boleh incorporate kan. Kita nampak macam mana nak treat that skin condition based on dia punya history dia pernah pakai produk apa before this, and then macam mana the skin condition.